T-U-M, tum. B-U, bu. H-A-N, han. Tum, bu, han. Tumbuhan. B-A, ba. T-A-N-G, tang. Ba, tang. Batang. D-A, da. H-A-N, han. Da, han. Dahan. A. K-A-R, kar. A, kar. Akar. D, U, du. R, I, ri. Du, ri. Duri. R-A-N, ran. T-I-N-G, ting. Ran, ting. Ranting. B, I, B. J, I, G. B, G. B, G. K, A, K. Y, U, U. K, U. Kayu. G, E, G. T, A, H, tah. G, tah. Getah. B, U, bu. N, G, A, nga. Bu, nga. Bunga. K, U, N, kun. T, U, M, tum. Kun, tum. Kuntum.